Tetapi di kalangan sebahagian daripada orang Melayu pula, dia punya respons tidak empathy kepada orang penganut Hindu, tetapi dia respons is okay, tapi bila kena pada kita, tak ada apa-apa tindakan. So dia sekarang ni adalah contest about victimhood, the contest of victimhood. What about when it happens to me? Selamat datang ke episod 147 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ dan saya Syaril Hamdan. Syaril, episod ini sekali lagi dibawa bersama kerjasama dengan Joey. Dulu kita ada Joey Mattress. Syaril ada beli Joey Mattress. Saya sekarang tidur atas Joey Mattress. Saya pun tidur atas Joey Mattress. Saya rasa mungkin dah hampir setahun kot kita bertidur atas Joey Mattress. I must say it's a great mattress. You like the firmness of the mattress? Yes, memang seperti mana yang kita buat waktu iklan tahun lepas. Macam tu jugalah, masih kekal selepas tahun. Jadi kualitinya saya boleh sahkan bagus. Dan air tak pernah tumpah lah. Air tak pernah tumpah. Air tak pernah tumpah. Bulan puasa je. Dan hari ini sekali lagi Joey bersama dengan kita. Tetapi hari ini saya difahamkan bukan mattress. Kan kita dah beli sofa baru. Kita dah beli sofa baru. Apa salah sofa ni? Sofa ni banyak jasa dan akan terus berjasa mungkin. Tetapi ada juga yang bagi komen lah, set KS ni dah agak penat lah. It's a bit tired, you know. It's the same vibe. Sebab tu viewership kita turun. Sebab viewership kita turun bukan sebab kita, sebab kursi. So kita nak cuba benda baru, kita cari sofa yang baru. So kita beli sofa baru pula. Okay. Dan sofa ni daripada Joey? Sofa ni daripada Joey. Oh, dulu dia buat tilam? Dulu dia buat tilam, sekarang dia dah buat sofa. Wow. If the sofa is anywhere near the comfort of the bed, then we're all for it. Yes, for sure. We'll try it out kejap lagi. Sebab baru sampai tak silap saya, so nak kena unbox, nak kena pasang. Saya rasa dalam satu hari, the average Malaysian, dia berapa jam dia duduk atas sofa? Good question. Banyak jam dia duduk, average Malaysia ni. Saya rasa tak berapa aktif. Saya pernah baca satu data mungkin kerja. Tapi spesifik atas sofa lah. Saya tak pasti. 4 jam. 4 jam atas sofa. So kerja dia dah duduk atas kursi most of the time barangkali. Kemudian dia balik rumah dia duduk atas sofa. Dan 7-8 jam atas tilam. Kan? So 7-8 jam Joey Mattress, 4 jam Joey sofa. So half your day could be on Joey. Half your life can be on Joey. Half your life is on Joey. That's crazy. So kita dah order Joey sofa dan saya difahamkan on the way. On the way kan? Mungkin kalau sempat, within this episode. Yes. Kita akan tukar semua. Dan dia on the way daripada kilang Joey. Sebab Joey ni adalah syarikat tempatan. Kilang di Sungai Buloh. Tak payah sebut lah Sungai Buloh tu. Yelah, kalau lain apa yang jadi 2-3 tahun lepas mungkin kilang ni lagi besar daripada sekarang. Mungkin daripada tilam, sofa, dia boleh buat kursi, dia boleh buat meja kan. And I've been told that they've sold already 200 sofas. Every time they release memang sold out. Yes. Syaril, saya difahamkan bahawa tim kita, sebab kita tak dirujuk kepada kita sebagai bos, tapi tim kita telah memilih warna sofa. Jadi warna ni tunjuk sikit. Sebab kalau nak beli ni, dia beli online. Tapi bila nak beli online, sometimes you don't really know the colour kan. Kita tak berapa, sebab colour warna atas screen dengan warna sebenar memang agak berbeza lah. So what Joey does is that they send you this thing, which is Joey swatches. Dia punya sample lah. Sample dia yang boleh tengok berapa colour dia. Boleh 8 tengok dan boleh pegang, boleh rasa. So bagusnya sebab benda ni macam KJ kata, semua direct to consumer. Tak ada kedai, beli online saja. Tapi kalau nak tengok colour dengan mata sendiri, boleh order sampel ini. Ada 8 warna
dan boleh pegang fabric, boleh rasa fabric corduroy ni untuk ke-8 warnanya. Dan dia bagi sampel ni percuma. Kena bayar shipping je lah kalau dia pun sikit. Dan kalau akhirnya selepas membeli dan merasai dan memegang sampel-sampel ini anda membeli sofa, dia akan reimburse the shipping cost. Wow. Kita pilih yang mana? Tak tahu, kena tanya kan. Surprise lah. Belum sampai lagi. Jadi kalau tim kita pilih warna tu tidak membawa apa-apa makna yang lain. Wow, nice. Dia macam corduroy ni. I think it's corduroy. Corduroy. 75,000 Martindale rating. Martindale rating ni dia sejauh mana dia tahan lasak lah. Durability of the Saya dipahamkan corduroy. ni lebih 2 kali ganda daripada rating yang lazim. Sofa-sofa komersial yang lain. So tahan lasak lah. Sebab bukan apa, sebab pakai jeans ke pakai apa, kalau dia punya friction tu tidak akan membawa kesan kepada kemantapan sofa tersebut. Dan menarik sofa ni, dia one sofa 4 settings. Nanti kita tunjuk lah. Sebab satu sofa saja, tetapi ada 4 konfigurasi sofa tu. Dia boleh jadi sofa, dia boleh jadi macam untuk TV setting, dan dia ada setting untuk perbincangan. Tak boleh juga lah. Kalau kita nak bincang atas sofa. Anyway, we'll see that. Bukan zaman kita lagi. Dan saya difahamkan bahawa there is a 99-day trial for you to try in your own home. Dan kalau tak puas hati, boleh hantar balik dan dapat refund. Dan this is the best part of it, of course, adalah ada discount untuk pendengar dan penonton setia KS. Kita boleh guna discount code SOFA, SOFA 100 KS untuk dapatkan RM100 discount. Atas pembelian sofa, ya. Joey Sofa, harga dia adalah $2,995, RM2,995, tapi boleh dapat RM100 off dengan Sofa 100 KS, 5-year warranty, free delivery nationwide, dan kalau beli di Lembah Kelang, next day delivery. Maksudnya beli hari ni, esok dapat. Macam kita, semalam kita beli, hari ni dapat. Betul. Dan bukan hanya harga yang KJ katakan tersebut, tak semestinya kena bayar sekali. Boleh juga cuba installment plan kadar 0% faedah. Jadi tiap-tiap bulan bayar RM125 sebulan. Untuk 24 bulan boleh mendapat sofa ini. Well, look forward to the Joey Sofa yang dah akan sampai dah rasanya. Dah sampai. Dah sampai dah. Dah sampai. Hello. Okay, kita break kejap. Kita nak tengok macam mana sofa Joey ni. Let's have the sofa. Wow. What do you think? Not bad. Rasa dia punya tahap apa ni, the sturdiness bahasa Melayu apa, dia keras dia agak sesuai dengan apa yang saya minat. Sangat sesuai. Tapi bagus macam juga mattress tempoh hari. Bagus tentang Joey Sofa ni. Kalau nak tahu sama ada kita suka sofa ni, tak cukup 10 minit, 20 minit. Sebab itu yang KJ sebut tadi. Boleh pulang balik dalam masa 99 hari, tu benda yang bagus. Kalau kita pergi showroom pun, kita lompat atas sofa ke lompat atas tilam, tak boleh rasa. Kita bawa balik dulu, kita duduk, baru kita tahu kita suka ke tidak. Betul. Dan this is made from a blend of J-foam. This is a proprietary foam. 10 kali lebih keras ataupun lebih firm, stronger than the normal foam. Bukan keras lah, sebab memang tak keras. Just nice, nicely firm, perfect for sitting. Dan yang menarik dia, Syaril, apparently sofa ini direka bentuk khas untuk badan Malaysian, specifically measured to fit and support Asian bodies. My kind of height. Yeah, because you see your knee, it has a perfect right angle at the edge of the thing. Mine is not so Malaysian body, but still, I'm good. Dan ini adalah lounge setting. Untuk makluman pendengar dan penonton, ini adalah lounge setting in forest. This is the forest color. So you can do several different settings: conversation pit setting, movie setting, and sleep setting. Nanti kita akan tunjuklah contoh. Mungkin kita akan tunjuk movie setting. Dan seperti mana yang kita sebutkan tadi, 8 warna. I like this forest. Amongst the other top sellers are sage and stone. Yang gelap-gelap sikit lah. Stone dengan forest ni gelap-gelap sikit. Tetapi ada yang light coloured, macam sunset, beach, peony yang deal suka. KJ akan pilih warna macam ni. Saya lebih suka neutral colour. Neutral, so like beach. Beach colour dengan seashell colour tu. Mungkin lebih sesuai dengan saya. Okay. Tapi tu lah yang KJ duk
ejek saya, kaki saya pendek ni, walaupun itu adalah ejekan yang saya terpaksa terima sebab itulah hakikat seorang yang ketinggiannya bawah daripada purata. Tetapi secara seriusnya memang bagus sebab KJ tak tahulah sebab you're lucky to be 6 foot or whatever it is you are. Bila beli dekat brand-brand tertentu yang tak perlu kita namakan. So what happens to your leg? So apa yang akan jadi ialah dia punya hujung kat you sini. don't touch the ground, Bagilah saya habis cerita dulu. I know you want to make fun of me, but let me make fun of myself. So benda ni dia akan lebih panjang. So bila yang hujung dia terlalu jauh, kita kaki akan rasa macam tergantung sikit. So tak best lah. Roller coaster. So yang ni saya boleh berpijak di bumi yang nyata. Itulah yang sesuai dengan personality saya. Well, we should start the episode because otherwise we're going to get comfortable and sleep on this. Dah lah bulan puasa. Okay. Shall we do some politics first? Okay. Yeah, let's do some politics first. Let's get Parliament out of the way. Baru-baru ini ada satu akta yang diluluskan di Parlimen. Akta ini okey lah, tak ada masalah. Sebenarnya saya pun sokong akta ni. Dia memerlukan pindaan perlembagaan. Okey, tapi dapat pindaan perlembagaan di Dewan Rakyat memerlukan 2/3. Ya, you need 2/3 majority in the lower house to amend any part of our constitution. So maybe I give a bit of a background explainer on this. Dah lama ada permintaan untuk Parlimen Malaysia mengambil semangat daripada konsep pemisahan kuasa. Jadi dalam politik ni biasalah separation of powers. Syarul, you want to do a quick explainer before I do the explainer on the Parliamentary Services Act about what separation of power is? Because to our young audience, maybe first time following about politics. Separation of powers ni satu konsep yang dipopularkan pada zaman Enlightenment. Yes. Bahasa Melayu Enlightenment apa? Pencerahan. Zaman pencerahan Eropah lah. Yes. Yang sekarang ni diperbaharaskan, diperdebatkan sama ada benda tu sebenarnya positif atau tidak. Kita ada pandangan yang lain mungkin tentu satu hari nanti. Tapi zaman Enlightenment itu maka muncul satu konsep separation of powers di mana secara mudahnya kuasa di sebuah penguasa ataupun kerajaan itu perlulah diasingkan daripada eksekutif, daripada legislatif dan daripada kehakiman. Jadi 3 cabang kuasa itu perlu asing dan satu tidak boleh mempengaruhi yang lain. Itu konsep asal separation of powers. Yeah. So di Malaysia mungkin pada 80-an ada tanggapan bahawa separation of power ataupun pemisahan kuasa ini sebenarnya tidak seperti mana yang sepatutnya ada. Di mana kalau kita ada pure separation of powers, tidak ada tempat di mana salah satu daripada cabang, biasanya eksekutif lah. Eksekutif ini adalah pentadbiran kerajaan. So eksekutif ini Perdana Menteri, Jemaah Menteri dan semua yang menjadi anggota daripada pentadbiran kerajaan, the administrative government. Boleh menguasai legislatif di Malaysia adalah Parlimen Malaysia, Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara dan Badan Kehakiman ataupun Judiciary. So in the 80s of course there was a big question whether or not there was encroachment, sebab pada tahun 80-an 90-an zaman Mahathir 1.0 lah basically cara kan, ada banyak tanda tanya sama ada eksekutif menguasai kedua-dua cabang yang lain. Eksekutif Mahathir menguasai judiciary dan judiciary ini telah pun melalui satu titik hitam, iaitu bila satu tribunal telah pun ditubuhkan untuk singkirkan beberapa hakim Mahkamah Persekutuan, terutamanya pada waktu itu Tun Saleh Abbas, Lord President at that point in time. So itu dilihat sebagai titik di mana eksekutif campur tangan dalam kehakiman, dan Parlimen pada waktu itu pun walaupun Parlimen bergerak macam biasa tetapi dianggap tanggapan dia adalah rubber stamp. Ya, apa saja yang dikendaki oleh eksekutif Mahathir pada masa itu Parlimen setuju sajalah, sebab pada masa itu Barisan Nasional ada super majority 2/3. Jadi apa-apa pun tidak akan berdepan dengan masalah undi sekiranya berlaku undian belah bagi di Parlimen ataupun di Dewan Rakyat. Boleh saya tambah sikit KJ? Ya, sure. Sebelum KJ terangkan dengan lebih lanjut. Ada juga
satu tafsiran bahawa dalam sistem Westminster yang kita pakai, tidak ada sebenarnya pemisahan kuasa. That's a good point. Yang sebenarnya, yang seperti mana konsep at least not between legislature and executive lah. Sebab dalam Malaysia dan dalam UK dan sistem-sistem serupanya, Perdana Menteri itu dan kerajaan itu dipilih daripada mereka yang mewakili majoriti di legislatif, di parlimen. Berbeza di Amerika Syarikat, di Perancis, di mana presiden dia bertanding atas tiket presiden, tetapi Kongres ataupun the National Assembly di Perancis itu lain daripada pemilihannya lain, pilihan rayanya lain. Jadi boleh sahaja ada kedudukan seperti mana banyak kali berlaku. Parti presiden dan parti parlimen itu, majoriti parlimen itu benda yang berbeza. Seolah-olah ada keabsahan sendirilah. Betul. Dan kalau parti yang sama sekalipun tetapi pilihan raya mereka itu asing. Jadi kalaupun Kongres itu sama parti dengan Donald Trump misalnya, tetapi in theory the Republicans in the Congress have their own sort of mandate and strength. That's an interesting point, tetapi saya berpendapat bahawa walaupun begitu dalam sistem Westminster wajar untuk ada pemisahan, walaupun parti yang menguasai dewan itu biasanya akan mencalonkan Perdana Menteri dan Perdana Menteri datang daripada parti majoriti, kecuali sekarang lah di Dewan Rakyat di mana Datuk Seri Anwar tidak datang daripada parti majoriti tetapi dapat membentukkan satu gabungan kerajaan perpaduan selepas pilihan raya, first time berlaku hang parlimen di Malaysia. Sebab walaupun macam saya kata, yes, that's the case, tetapi sangat penting untuk legislature walaupun dalam sistem Westminster untuk menjadi semak dan imbang kepada eksekutif, ya. Sebab kadang-kala walaupun ahli parlimen itu datang daripada parti yang sama dengan kerajaan, dengan ahli parlimen, dia boleh mainkan peranan. Sekiranya eksekutif itu mungkin terbawa-bawa dengan kuasa yang ada, dah jadi angkuh, dah jadi out of touch, backbenchers ada peranan untuk check, untuk semak dan imbang kerajaan yang sedia ada, walaupun kerajaan itu adalah parti yang sama dengan ahli-ahli parlimen. Dan pernah berlaku dalam pengalaman saya di parlimen, Syaril, di mana ada beberapa undang-undang yang pergi ke Dewan Rakyat, tapi oleh kerana backbenchers ataupun ahli parlimen biasa yang bukan ahli parlimen yang ada jawatan menteri, timbalan menteri, tak berapa suka, terpaksa dipinda, terpaksa ditarik dan sebagainya. So I think ada peranan dia lah walaupun dalam sistem Westminster. Anyway, after Mahathir, there were many examples, Mahathir Point 1.0, examples of strengthening the other branches of government. Waktu Tun Abdullah Badawi jadi Perdana Menteri, ada satu Akta Judicial Appointments Commission, di mana pelantikan hakim tidak dibuat melalui prosedur hanya Perdana Menteri yang hantar nama kepada Yang Tuan Agong, tetapi ia mesti datang daripada beberapa nama yang dicadangkan oleh sebuah Judicial Appointments Commission ataupun Suruhanjaya Pelantikan Hakim, supaya pada waktu itu dilihat bahawa Perdana Menteri saja yang hantar satu nama kepada Istana Negara untuk dapat berkenan Yang Tuan Agong. So sekarang ni itu dah ditukar. So that was a reform during last time. Dan sekarang ini apa yang disebut oleh Menteri Undang-Undang Zalina, this is the mother of all reforms. That's what she said kan about this Akta Perkhidmatan Parlimen. So mother of all reforms ini adalah untuk memberi seolah-olah satu kebebasan kepada badan legislature, itu Parlimen Malaysia, tanpa campur tangan eksekutif. So just very briefly, ringkasan akta ini dia mewujudkan perkhidmatan parlimen. So now Syaril, kalau kita pergi sekarang sebelum akta ini dilulus dan akan dilaksanakan selepas ia digazet, pegawai-pegawai parlimen itu adalah pegawai-pegawai daripada perkhidmatan awam biasa. Maknanya they are just the normal officers di bawah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, pelantikan daripada Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, gaji dan penjawatan adalah di bawah Jabatan Perkhidmatan Awam ataupun JPA. So Parliament has been complaining saying that kalau kita ada kebebasan yang sebenar, maka you will come up with a perkhidmatan parlimen, parliamentary services. So the people who work at Parliament, whether it is the clerk, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat, Ketua Pentadbir, semua itu datang daripada close service, parliamentary close service. Dan semua perkara yang melibatkan kewangan, yang melibatkan kebajikan mereka, yang melibatkan kenaikan pangkat mereka, dibuat melalui satu majlis perkhidmatan parlimen dan bukannya oleh SPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam.
So that is in terms of the administrative independence lah yang dituntut oleh Akta Parlimen ni, dan dapat memberikan autonomi kepada Parlimen dalam urusan pentadbiran kewangan, mewujudkan perkhidmatan Parlimen, entiti berasingan dengan sistem pentadbiran yang sedia ada, jawatan kuasa khas, kenaikan pangkat, peruntukan tahunan. So sekarang ini Parlimen kena minta daripada Perbendaharaan, Kementerian Kewangan, can we have money for the operation of Parliament? Now dia akan ada standing amount yang pergi kepada Parlimen, perkhidmatan Parlimen Malaysia. Dan of course selain daripada itu, segala perkara yang melibatkan pelindungan undang-undang kepada anggota serta pegawai Parlimen yang sedia ada, so they have protection by law. Question is, saya setuju ini adalah satu benda yang baik. Saya tak nak kata benda yang tak baik, tapi adakah ini cukup untuk dikatakan sebagai mother of all reforms? Yes, administratively Parlimen akan jadi bebas, akan jadi independent, akan ada punca kuasa sendiri dalam undang-undang, akan ada kewangan dia sendiri. Tetapi the real test of independence is more than that. Ya, sebab apabila kita lantik seorang speaker yang datangnya daripada satu parti, dan kita tidak lantik seorang timbalan speaker daripada parti pembangkang yang mungkin boleh dicadangkan sebagai salah satu aspek semak dan imbang, then a lot of the parliamentary business akan dikuasai oleh kerajaan sedia ada, which is the case today. Saya bukan nak kata speaker yang sedia ada, Tan Sri Johari Abdul adalah seorang speaker yang berat sebelah dan sebagainya. That's a very heavy accusation to make. Tetapi when you get somebody from your team to be the speaker, and kalau kita tengok the urusan setiap hari, the order of business, Syaril, it's almost always, not almost always lah, saya rasa always 100% government business. So that is the point here lah. Whether you can call this administrative law reform the mother of all reforms, or it's just a step in the right direction but not enough. Of course, I think it's the second, iaitu langkah yang bagus, langkah yang positif yang boleh dipuji kerana meletakkan batu-batu asas lah dari segi pentadbiran. Tapi dari segi praktikalnya, seperti mana yang dah disebut KJ tadi, saya nak tambah satu lagi yang lain, iaitu satu lagi ujian sama ada kebebasan dan pengasingan kuasa pengaruh dalam badan legislatif. Bukan hanya semata-mata isu pentadbiran, majlis perkhidmatan dan sebagainya, tetapi apakah kebebasan ahli-ahli Parlimen itu sendiri. Dan kita sedia maklum dalam keadaan Westminster dan juga dalam budaya politik sekarang, ahli-ahli Parlimen kesetiaan pertamanya mestilah kepada parti politik. Dan parti politik dia dikuasai oleh presiden parti politik itu. Mana-mana parti politik lah, tanpa saya namakan mana-mana. Saya rasa semua lebih kurang macam itulah. Mungkin ada parti tertentu yang ada kebebasan yang lebih, tapi they all in the end about making sure kita tidak melanggar ataupun tidak lari daripada mainstream ataupun daripada apa yang dimahukan oleh kepimpinan parti tersebut. Jadi sama juga saya tengok ulasan-ulasan tertentu seperti di Amerika Syarikat, iaitu walaupun ahli-ahli Kongres mempunyai keabsahan sendiri, mempunyai pilihan raya sendiri, tetapi disebabkan ketua parti mereka adalah Presiden Trump, mereka akan setia kepada Presiden Trump. Dan mereka takut untuk memainkan peranan semak dan imbang seperti mana sepatutnya badan legislatif parti Republican di Amerika Syarikat. Misalnya, di Malaysia saya rasa ada unsur-unsur serupa lah, di mana boleh buat pembaharuan pentadbiran seperti ini sangat baik dan batu asas kepada masa depan yang lebih bagus, tetapi praktikalnya pada saat ini saya tak nampak begitu ramai ahli-ahli Parlimen dalam mana-mana parti yang akan berani untuk bersuara bercanggah dengan kepimpinan parti mereka, iaitu biasanya katakan dalam kerajaan berada dalam badan eksekutif. Ya, satu pandangan yang menarik daripada Syaril, ada beberapa komen yang saya nak buat. Di Amerika Syarikat, dia presiden, sebab ada pemisahan kuasa kan. Presiden dia tak ada kuasa untuk disiplin ahli Kongres. So katalah tapi Donald Elon Trump, Musk akan no, I want to explain why they are scared. Because dia tak ada kuasa untuk singkirkan orang tu daripada parti. So katalah Presiden Trump, dia nak important piece of legislation, akta, diluluskan di Kongres, di House of Representatives, lepas tu di Senate.
Lepas tu ada senator lah sebagai contoh, datang daripada parti Republican, dia tak sokong akta yang Trump nak hantar, nak Kongres luluskan. Dia tak boleh singkir sebab dia ada pemisahan kuasa. But you know what they're afraid of? They're afraid of being primaried. So what that means is that primary ni, setiap ahli Kongres dia kena pergi pilihan raya yang separate daripada pilihan raya presiden. So kalau dia seorang yang nakal, maknanya biasanya dia tidak akan dicabar sebagai calon daripada Republican Party. Kalau dia penyandang, dia akan dapat free ticket untuk bertanding semula, ya. Sebab dia incumbent. Tetapi kalau dia tidak patuh dengan ketua, dalam kes ini Trump akan letak seorang calon dalam primary. Primary ni sebelum dia lawan dengan Demokrat ni. Ini lawan antara Republican saja untuk menentukan calon. Dan Trump, Elon Musk macam Syahrir kata, akan bagi duit kepada pencabar dalam primary. So betapa malunya sekiranya seorang penyandang dia tak dapat nak pergi ke general election pun. Dia kalah di peringkat pemilihan calon dalam parti dia sendiri. So they're afraid of being primary. But to take your very good suggestion, Syaril, dan saya nak cadangkan benda ni juga kepada Parlimen Malaysia, why not kita buat macam Westminster. Westminster ni perkataan untuk Parlimen di UK lah, sebab kawasan di Westminster. So bila kita sebut Westminster tu Parlimen di UK. Di Westminster, Syaril, dia ada sistem whip. Maknanya kalau parti tu rasa undang-undang dan undi tu sangat penting, dia akan ada 3-line whip. Dia akan ada 3 garis di bawah arahan itu. Maknanya kena hadir dan mesti undi seperti mana kerajaan kehendaki. Kalau kerajaan nak akta itu lulus, mesti undi. Kalau tak, dia akan menghadapi tindakan disiplin. Antaranya boleh dibuang daripada parti. Maknanya they will be expelled from the party lah. Tetapi ada kalanya juga di mana parti tersebut memberi mereka kebebasan vote of conscience. Ikut dia punya conscience lah. Sama ada berdasarkan kepada agama dia, ataupun pegangan moral dia, ataupun berdasarkan kepada kawasan parlimen yang mereka mewakili. So saya rasa dalam kes-kes tertentu mereka keluarkan whip dan bagi kebebasan, terutamanya bagi akta yang tak ada kesan sangatlah kepada kepentingan strategik, kepentingan kewangan negara. I think more on the social and laws that have to do with morality, they lift the whip. Saya rasa sesuai, sebab kita kena mencapai aspirasi tersebut. Kalau tidak, takut orang akan tengok, orang muda sekarang tengok, semua ahli-ahli parlimen ni yang dipilih mewakili kawasan masing-masing, bila masuk ke parlimen, undian mereka, dia dah automatik dah set lah. Kalau you sebelah kerajaan, you akan ikut 100% belah kerajaan. Kalau you belah pembangkang, 100% belah pembangkang. Sekali-sekala, macam cadangan yang KJ sebut, yang memang dah wujud dalam sistem asal yang kita ikut ni, memberikan adalah kebebasan, independence untuk ahli-ahli parlimen itu, bukan hanya mengundi atas niat dan pegangan ideologi mereka dalam hal tertentu, tapi lebih penting mewakili kawasan macam KJ sebut. Mungkin satu-satu rang undang-undang itu dia dilihat lebih positif ataupun lebih negatif di sesebuah kawasan. Sekurang-kurangnya ahli parlimen tu boleh bukan hanya bersuara, tetapi boleh mengundi mengikut kepentingan penduduk dan juga pengundi dia di kawasan tersebut. Itu sistem, sebab itu kita ada wakil rakyat di kawasan masing-masing. Takkanlah kita nak anggap semua undang-undang dalam Malaysia ni dia efek dia sama saja dan perlu ikut saja semata-mata. Dan itu mungkin juga boleh membantu dari segi bipartisan, sebab pembangkang yang terkesan disebabkan undang-undang tu terkesan kepada kawasan dia akan ada caucus dengan ahli-ahli parlimen daripada kerajaan, backbencher, dan dia akan undi bersama. Dan mungkin pembangkang yang tak ada kaitan, yang rasa bahawa in the national interest this is better, akan undi bersama dengan kerajaan. Betul. So ia menjadi lebih kepada issue based voting. Saya ambil contoh yang mudah lah. Kalau katalah sebagai contoh ada akta yang akan menjejaskan petani ataupun pesawah padi, then of course semua ahli parlimen yang ada pengundi-pengundi di jelapang padi ni akan bergabung
dan mereka akan undi supaya akta itu tidak dilaksanakan sebab mungkin akan menjejaskan pengundi mereka. Tetapi kalau sistem yang sedia ada di Malaysia, dia memang semua ada whip. Kalau tak undi mengikut kerajaan ataupun mengikut arahan daripada whip, sama ada kerajaan ataupun bangkang, tindakan boleh diambil atas anda. Dan anda seolah-olah tidak ada minda sendiri untuk menentukan bagi pihak pengundi. So I think maybe that's something that we can look into. Ya. Ia memerlukan kebesaran jiwa lah daripada kepimpinan parti, setiap parti dekat Malaysia ni. Ya, but of course yang penting macam contohnya undang-undang pembekalan bajet dan sebagainya, that one three line whip lah. Itu memang 3-line whip. Tapi ada setengah benda yang saya rasa boleh kita remove the whip lah untuk menentukan. Cuma ada balik kepada akta ini. Ada akta ini telah pun membentukkan Parliamentary Services Council. Asalnya 13 orang. Tetapi 13 orang ini asalnya tidak disebut wakil daripada pembangkang. Tapi saya difahamkan bahawa pindaan dibuat sebelum ni akta ini diluluskan supaya 2 daripada ahli parlimen itu dikhususkan untuk pembangkang. Tapi ini sekali lagi nak tegur, tak perlu pun dibuat pindaan pada saat yang terakhir. Kalau betul-betul nak supaya ada satu akta yang adil dan sama daripada awal lagi, bila buku biru itu dibentangkan di meja ahli-ahli parlimen, dah disebut bahawa 4 ahli parlimen itu 2 adalah daripada pembangkang, supaya daripada awal lagi nampak bahawa niat itu adalah sebenarnya adalah untuk semak dan imbang. Tapi ini later it was amended so that 2 daripada ahli parlimen itu adalah terdiri daripada ahli parlimen pembangkang. Tapi saya haraplah selain daripada apa yang dicadangkan oleh Syaril tadi, benda-benda lain lah, seperti mungkin seorang timbalan speaker boleh datang daripada pembangkang juga, sebab itu sangat penting sebagai referee dalam parlimen. Kita nak supaya ada bukan hanya akta perkhidmatan parlimen, tetapi persepsi tanggapan orang referee itu adalah seorang yang juga adil. Kalau 3 referee, seorang speaker, 2 timbalan speaker, apa salahnya seorang itu datang daripada pihak pembangkang. Okay. Ada lagi sikit politik sebelum kita break. Syaril, ada beberapa perkembangan yang menarik minggu ni. Ada satu mother of all elections. Apa dia tu? Rocket elections. Rocket, ya. The Rocket Man. 16 hari bulan Mac. Jadi tak lama lagi, hujung minggu ni, hari Ahad ni, akan berlangsung pemilihan untuk parti DAP. Dia khusus untuk CEC. Dia khusus untuk CEC ni macam majlis tertinggi DAP lah. Dan sistem pilihan raya DAP ni, untuk makluman, kita pernah sebut secara ringkas, dia pilih 30 orang untuk mewakili peringkat tertinggi CEC ni, dan Setiausaha Agong dan juga jawatan kedua penting pengerusi DAP akan dipilih dari kalangan 30 orang ni oleh 30 orang itu. Jadi dia bukan macam parti-parti lain yang mana jawatan-jawatan besar tu dipilih secara langsung ataupun direct oleh ahli, tetapi ahli pilih 30 dan memberi pengharapan dan juga kepercayaan kepada 30 yang terbaik ini untuk pilih di kalangan mereka. Siapakah pemimpin nombor 1, nombor 2 misalnya. Jadi dalam cerita pilihan raya DAP ni, kita pernah ulas tempoh hari ada kes-kes yang agak panas di mana di Pulau Pinang, tak silap saya, dalam makan malam, Steven Sim telah pun, Yang Berhormat Steven Sim, Menteri Sumber Manusia yang juga pengurusi DAP di Pulau Pinang, telah pun diherdik oleh seorang yang dikatakan rapat kepada bekas Setiausaha Agong dan pengurusi DAP sekarang, iaitu Lim Guan Eng. Jadi memang undercurrent dalam DAP ni adalah sama ada mereka yang menyokong kepimpinan dan juga menyokong Lim Guan Eng ini, ataupun mereka yang sudah pun move on daripada generasi Lim Guan Eng khususnya, yang mana yang akan menang. Dan dalam hari-hari akhir pilihan raya DAP ni, pemilihan DAP ni, maka timbul satu lagi insiden yang mungkin sesuai untuk kita bincangkan, sebab dalam satu lagi dinner, sebab politik Chinese dan politik DAP ni banyak berkisar makan malam, pengurusi DAP Lim Guan Eng telah menegaskan dalam ucapan masa depan politiknya akan ditentukan oleh ahli-ahli parti DAP sendiri dan bukan oleh pihak luar seperti UMNO. Tiba-tiba dia sentuh UMNO ni sebab apa kerja? Sebab pada bulan Januari, dah lama dah,
Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO telah mengeluarkan satu kenyataan yang lebih kurang menyebut bahawa zaman Lim Guan Eng ni dah berlalu. So Presiden UMNO bagi pandangan kepada semua bahawa DAP sekarang ni lain daripada DAP Guan Eng dulu dan peralihan generasi wajar berlaku. So Guan Eng dia pukul balik sekarang, dia bagi tahu pada ahli-ahli yang datang pada dinner tersebut dan pada semua, it's DAP's decision, not UMNO's decision. Jadi KJ, adakah ini your regular posturing disebabkan dekat-dekat dengan pilihan raya? Adakah lebih mendalam daripada itu? Apa yang kita sedang kita sedang melihat berlaku di dalam DAP sebenarnya adalah satu peralihan generasi dan peralihan I don't want to say ideological transition, tetapi peralihan posture yang sangat signifikan yang perlu dilihat oleh semua pemerhati politik di Malaysia. There was some talk about not just Guan Eng dia punya pandangan berkenaan dengan DAP dan UMNO, tetapi usaha daripada dalaman DAP sendiri untuk cuba memujuk Guan Eng supaya dia memberi laluan. So I think the latest is dia ada berita yang kita telah pun baca yang mengatakan bahawa Anthony Loke, Setiausaha Agong. So dalam sistem DAP ni, Setiausaha Agong adalah orang yang paling berkuasa lah dalam sistem dia. Kalau dalam UMNO dia Presiden, bukan Setiausaha Agong. Tetapi dalam sistem DAP, the Secretary General calls the shots. Tetapi ada satu jawatan iaitu National Chairman, pengurusi kebangsaan, yang walaupun tidak mempunyai kuasa Setiausaha Agong tetapi adalah figurehead ataupun adalah seorang simbol kepimpinan yang sekarang ini disandang oleh Lim Guan Eng. Dan ada usaha saya difahamkan daripada Anthony Loke untuk minta pujuk supaya Guan Eng tidak menawarkan diri untuk bertanding bagi jawatan pengurusi kebangsaan. Pengurusi kebangsaan ni mestilah dipilih di kalangan 30 orang, Central Executive Committee, CEC kalau tak silap saya. Dan mereka kata even if Guan Eng wins the CEC, please do not offer yourself to contest as the national chairman. Give way to someone else. What is happening behind the scene? Kenapa ini semua berlaku, Syaril? Saya rasa ini adalah satu usaha daripada kumpulan muda dalam DAP yang diwakili oleh Anthony Loke, Nga Komeng, Steven Sim, untuk recast DAP as this with this new posture. Posture bukan street fighter, bukan parti yang dikenali rapat dengan sayap chauvinis yang jadi bogeyman kepada UMNO, dan satu parti yang lebih moderat, satu parti yang boleh bincang bersama dengan rakan-rakan dalam PH, hatta dengan UMNO pun behind closed doors, untuk menampilkan satu kerajaan yang berhaluan tengah, yang tidak hanya mengikut isu-isu chauvinis ataupun isu-isu sempit perkauman, tetapi lebih boleh diterima oleh masyarakat Malaysia yang majmuk. Some people will say that it's the MCAization of DAP, tapi saya rasa maybe it's too early to say that. Tetapi definitely it's satu peralihan daripada DAP Guan Eng. Guan Eng punya DAP ni DNA dia lebih kurang seperti bapak dia lah. Street fighter, isu-isu yang mungkin boleh mengguris hati orang Melayu, terutamanya bila diambil konteks perbincangan itu dibuat di dalam majlis DAP dan sebagainya, kepada satu posture yang lebih macam Steven Sim berpantun, Anthony Loke yang sangat mudah diterima oleh masyarakat Melayu dan sebagainya. I think that's what's happening. What do you think, Sarah? 100% setuju. Sebab sebenarnya penting untuk terutamanya UMNO melihat peralihan generasi ini berlaku, ataupun peralihan ideologi ni, kalau kita nak gunakan terma-terma yang tak sempurna tu, tapi saya harap penonton faham. Sebab itu saya rasa barangkali Presiden UMNO mengambil keputusan untuk sengaja sebut perkara ni. Sebab daripada sebelum lagi PRU 2022,
apa-apa saja percakapan walaupun dalam parti seperti UMNO berhubung dengan apa-apa kerjasama dengan Pakatan Harapan yang mana ada di AP, antara ayat-ayat yang dah mula diletakkan pada saat itu pun KJ ialah Anthony Loke ni lain. Anthony Loke ni adalah DAP yang baru, yang kita boleh bincang, kita boleh bersama, kita boleh, dia tak sama dengan Lim Guan Eng, dia tak sama dengan Lim Kit Siang. Sama ada substance-nya betul atau tidak, itu nombor 10. Tetapi dalam politik, penjenamaan dan persepsi yang paling utama. Dan suka tak suka, Lim Guan Eng terutamanya telah pun menjenamakan diri dan dijenamakan sebagai seperti mana disebut Street Fighter, tetapi bukan hanya Street Fighter semata-mata Street Fighter, tapi Street Fighter yang memang ada rekod mengguris hati orang Melayu. So dia perlukan wajah yang lain. Dan apabila Anthony Loke datang ke PWTC bagi ucapan setahun 2 tahun lepas, ada satu kongres kerajaan perpaduan ke sesuatu macam tu, saya rasa ramai orang UMNO tengok, dia boleh bercakap dengan bahasa Melayu yang fasih, tak ada pelat. Bukan seperti seorang bekas Menteri Kewangan yang rakyat ringgit. Contoh kan. Dengan benda-benda macam tu, dia ada memberi kesan kepada emosi, sama ada boleh terima atau tidak. Jadi ia penting, dia memang lebih daripada kepentingan DAP sendiri, tapi untuk jangka panjang kerajaan perpaduan, terutama jangka panjang kerjasama antara Parti Melayu UMNO dan juga DAP, it's very important this happens. So saya tak tahulah seberapa banyak ahli-ahli DAP nak fikir benda tu sebagai satu faktor. Saya rasa itu yang Lim Guan Eng cuba tekankan, cakap apa saya nak fikir pasal orang lain, fikir pasal parti kita sendiri dulu. So saya boleh bayangkan sebab itu ucapan sebegitu diberikan juga pada makan malam veteran DAP, yang mana Lim Guan Eng menegaskan bahawa peranan veteran dalam parti, pengorbanan mereka tidak boleh dipandang ringan. Sebenarnya dia cakap pasal veteran, dia cakap pasal diri dia sendiri jugalah. Barangkali nak mengingatkan orang, look, I struggle and I brought the party to a certain point, takkan you just want to kick me out. Jadi ini saya nampak adalah dilema dan juga pertandingan yang kita akan saksikan berlaku dalam beberapa hari lagi. Dan jawapan dia kepada Zahid adalah DAP won't be bossed around by UMNO. So dia punya political consideration adalah political consideration DAP yang lama, sentiasa melihat semua benda yang buruk ni datang daripada UMNO. Tapi saya boleh kata vice versa jugalah, dalam UMNO masih lagi ada pemimpin yang segala benda yang buruk datang daripada DAP. So yes, DAP looks like it's trying to go through this transition. Tak pasti sama ada di peringkat UMNO ada transisi yang boleh dikatakan sama kalau sekiranya melihat bahawa DAP akan melalui peralihan inilah. Ya. Saya rasa dalam UMNO peralihan tu dah berlaku tanpa ada peralihan kepimpinan. Sebab kepimpinan sedia ada yang membawa benda ni ke atas meja. Tapi the point that I'm trying to make is that peralihan pandangan Zahid ni, adakah ia instrumental ataupun adakah ia betul-betul intrinsik lah. Yang you know what I mean kan, instrumental dia lebih sedia untuk terima DAP disebabkan kerajaan paduan nak bentukkan kerajaan, ataupun betul-betul dah ada shift in ideology daripada everything bad is DAP, kita Ultra Melayu memang raison d'être kita adalah untuk lawan dia orang ni, tetapi sekarang ni dah tukar ideologi, dah jadi lebih moderate macam kita dululah. Tapi sebelum kita cakap dalam DAP pun saya tak begitu yakin 100% bahawa semuanya intrinsik. Ada juga instrumental juga. You're right. So to be fair. Okay, Sabah, Syafi Afdal, Presiden Parti Warisan dah umum bahawa apa yang kita speculate selama ini, bahawa Warisan akan pergi solo. Apa yang saya baca di sini untuk pilihan raya negeri yang akan diadakan pada tahun ini, apa yang saya baca daripada sini, Syaril, adalah mungkin dah crowd out lah, sebab mungkin GRS dah setuju untuk pergi dengan PH, UMNO pun nak tag on dengan GRH PH. Jadi kalau dah kira semua kerusi tu memang tak ada tempat untuk Warisan, dan Syafi feels that mungkin the time is right to go solo lah. Mungkin ada sebab-sebab tertentu, ada isu-isu yang timbul beberapa bulan yang lepas berkenaan dengan isu video tuduhan kickback dan sebagainya, dan Syafi berpandangan bahawa ini adalah masa yang sesuai untuk Warisan tidak terpalit dengan sama ada GRS, PH ataupun UMNO. He senses some dissatisfaction dan memang dia tak ada tempat
kalau dia nak pergi dengan 3 gabungan ini. So he decided to go solo. Yeah. I think it's the right analysis. Cuma persoalannya ialah apa yang akan berlaku selepas. Andai kata warisan menjadi lebih kukuh, saya tak begitu mahir dan arif. Dan bila waktu Datuk Syafiq Abdal datang ke Sofa KS pun, kita tak dapat jawapan yang tuntas. Bagaimana dinamika warisan dan juga Pakatan Harapan khususnya. Saya nampak pintu itu tidaklah ditutup rapat. Jadi dalam dinamika politik Sabah yang sentiasa berubah ini, in fact Sabah is the original where people can move across parties and there's no drama kan. Ada kemungkinan dalam beberapa tahun lagi kita nampak kalau warisan lebih resurgent di Sabah, adakah mereka juga terbabit dalam pentadbiran kerajaan di peringkat pusat? Tak tahu. Saya rasa jika warisan menang di Sabah nanti, ataupun warisan kalah pun, apapun keputusan pilihan raya negeri Sabah, keanjalan politik Sabah akan menuntut supaya warisan kekal dalam kerajaan perpaduan. Dalam kerajaan perpaduan warisan tak ada pun jawatan menteri. Maksud saya lah lebih aktif, lebih ada jawatan dan sebagainya. Maybe kalau dia menang dan dia ada leverage di Sabah, mungkin Syafiq akan minta supaya dia dapat salah satu daripada kursi Jemaah Menteri daripada PMX. Dan UMNO Sabah pun ada sebahagian daripada UMNO Sabah yang lebih selesa dengan warisan berbanding dengan GRS. Betul. So sebab dia nak anggap GRS ni sebagai X-Bersatu. X-UMNO. Oh sorry, X-UMNO. X-Bersatu tapi X-Bersatu juga. X-Bersatu asalnya UMNO. Okay, should we take a break? Yeah, take a break. Okay, we'll be back after this. Selamat kembali ke episod 147 Keluar Sekejap bersama Joey Sofa. Tapi ni dah bukan sofa semata-mata sofa dah ni KJ. Wow, ni apa, konfigurasi apa ni? Ni movie setting. Movie setting. Movie dia ada 4 setting. 1 lounge tadi. Kemudian 2 conversation pit, 3 movie yang ini, dan 4 sleep. Wow. So kita belum lagi sleep. Tapi sleep dia sama macam ni, cuma tak ada 2 ni lah. Okay. So dia jadi tilam bawah ni yang kita boleh bayangkan agak selesa kalau kita tidur. Sekarang ni kita berdepan dengan keadaan di mana ramai orang muda sedang mencari tempat duduk, sama ada mereka beli ataupun sewa kediaman pertama. I'm getting feedback from some of my younger friends that they have problem trying to deal with space. But some of the units are quite small. Yeah. So saya nampak sofa macam ni dia boleh membantu. Sebab kalau unit, contoh unit apartment, unit kondo tu agak kecil dan dia terhad dari segi ruang dia, something like this is very useful. Betul. Mungkin sebagai orang muda yang nak ada bilik untuk tetamu, untuk family yang datang misalnya, tapi tak cukup space, tak cukup ruang, benda macam ni boleh jadi benda option yang baik, kerana dia boleh tempat kita sofa seperti biasa tetapi boleh digunakan untuk setting-setting yang lain. Dan bukan hanya bagi mereka yang menyewa, tetapi pemilik-pemilik unit yang sekarang ni mungkin Airbnb dan sebagainya, yang nak menyewa unit mereka, kalau mereka boleh berikan ini sebagai satu tawaran, ada mungkin nilai lebih tambah. mudah, ada nilai tambah kepada unit tersebut. See, there's a pocket there. Yes, saya I don't have a pocket. Ada pocket dekat ni untuk letak phone, letak remote control, apa saja yang kita tengok lah. Apa saja yang kita gunakan pada ketika kita pakai Joey Sofa ini. Sekali lagi untuk pendengar dan penonton KS Keluar Sekejap, anything special for the Joey Sofa? Betul, kita ulang sekali lagi, tawaran eksklusif untuk penonton Keluar Sekejap menggunakan kod SOFA 100 KS, SOFA 100 KS, to get RM100 off your sofa off price. Your 2995. Betul. Dan boleh bayar secara ansuran tanpa faedah. 5 tahun warranty, free nationwide delivery, dan kalau anda duduk di Lembah Kelang, next day delivery. Beli hari ini, esok dapat untuk mereka di Lembah Kelang.
Jadi kita boleh sahkan bahawa sofa ini sangat-sangat selesa. Ada 8 warna yang menarik mengikut cita rasa anda. Anda boleh dapat swatches ini daripada Joey, sampel ya, sampel. Dan ini percuma, hanya bayar kos penghantaran saja. Tapi selepas ni kalau anda beli sofa, kos penghantaran tu akan di refund, akan dibayar balik oleh tak banyak pun kos penghantaran tu, berapa ringgit je. Boleh tengok. Dan macam saya kata tadi, kalau tak puas hati ya, kalau dapat sofa ini dan tidak berpuas hati selama 99 hari, where you going to find this 99-day trial? If after 99 days you've gone from sofa lounge setting to TV movie setting to conversation pit, dah lompat, dah baring semua, you can still send it back and get refunded. Fantastic. Satu lagi last KJ, kita lupa sebut, dia kain ini boleh dibuka dan dicuci. Jadi juga sesuai, terutamanya bagi ada zip kat belakang. Ada zip, boleh buka, semua ni boleh buka dan boleh basuh. Dan ni penting lah sebagai mana-mana yang keluarga muda yang mana ada anak kecil. Kalau sofa ni confirm ada benda yang tumpah dan sebagainya, sangat mudah boleh dikeluarkan dan boleh cuci. Get your Joey sofa today. I'm getting it. I'm just going to picking colors. I'm just picking colors now. Yeah, picking colors. Well, okay. Some serious stuff we need to talk about. Okay. Yeah. You wanna do the background? Ini benda yang kita nak cakap pada topik lepas, episod lepas tapi tak sempat, iaitu isu penyampai Era FM dan juga persendaan mantra Hindu yang telah pun berlaku. Tapi topik dia sebenarnya lebih besar. Tapi kita cakap pasal ini sebab ia memangkinkan perbincangan yang lebih luas tentang bagaimana kita mengurus apabila ada insiden-insiden seperti ini berlaku. Anyway, insiden ni bagi mereka yang terlepas pandang membabitkan 3 penyampai radio Era FM, Nabil Ahmad, Azad Jasmine, itu Pak Azad, dan juga Radin yang telah didakwa mempersendakan mantra suci agama Hindu. Kalau dah tengok klip tu, saya tak sempat tengok klip yang asli sebelum saya rasa banyak diturunkan, tapi saya nampak klip tanpa audio lah, dan saya lebih kurang nampak apa yang berlaku, di mana memang ada aksi yang mempersendakan mantra Hindu vel-vel tersebut. Dan telah mengundang sudah tentu reaksi yang sangat negatif, terutamanya daripada pihak masyarakat Hindu sendiri, pemimpin parti politik misalnya, pemuda MIC, pemimpin masyarakat Hindu mengecam tindakan tersebut kerana dianggap tidak menghormati agama Hindu, menegaskan bahawa mantra tersebut bukannya boleh dijenakakan tetapi mempunyai makna spiritual yang mendalam dan tak boleh dijadikan bahan jenaka. Secara ringkas, mereka telah pun memohon maaf. Pertama di Konti pada hari keesokannya, tak silap saya. Kemudian di Batu Caves pun mereka telah pun pergi dan memohon maaf di Batu Caves sendiri, bersama berjumpa dengan tak silap saya bendahari MIC yang juga mempunyai peranan di situ. Dari pihak kerajaan, SKMM telah pun mengeluarkan notis niat penggantungan lesen kepada Astro Audio sebagai pengendali Era FM. Ketiga-tiga mereka telah digantung tugas. Astro diberi tempoh 30 hari untuk memberi maklum balas sebelum sebuah keputusan rasmi dibuat, dan sebuah siasatan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia berkaitan penyalahgunaan media sosial, sebab video ini dimuat naik atas platform rasmi Era FM, media sosial Era FM, dan penyiaran yang mengandungi konten menyinggung sensitiviti agama itulah yang sedang disiasat. Kertas siasatan akan dikemukakan kepada Timbalan Pendakwa Raya. Saya sempat melihat juga wawancara ringkas ataupun komen ringkas daripada Menteri Dalam Negeri yang mengiktiraf permohonan maaf tetapi mengatakan proses siasatan dan undang-undang perlu terus berjalan. Jadi KJ, macam KJ bagi gambaran tadi, kita tak nak hanya cakap pasal hal ni, kita nak cakap tentang yang lebih luas, tetapi race relations lah, tentang hubungan kaum, tentang apa reaksi yang sewajarnya apabila insiden-insiden ini berlaku, sebab ni bukan kali pertama sesebuah agama dilihat dihina. Tetapi sebelum kita pergi lebih luas, saya cuma nak bagi pandangan KJ. Saya rasa dalam hal ini terlebih dahulu, saya rasa permohonan maaf mereka itu sangat genuine, sangat sincere, sangat ikhlas.
dan mereka telah mengakui cepat-cepat bahawa ada kesilapan. Jadi insting saya seperti mana dalam hal KK Mat, seperti mana dalam hal-hal lain, orang buat silap ke je. Orang buat salah, dan dalam dunia yang mana kadang-kadang kita buat salah ini, bila ada kesilapan dan orang tu dah betul-betul nampak jelas memohon maaf, saya punya insting adalah kalau boleh, bukan semata-mata tamat kat situ tak buat apa-apa. Perlu ada satu kita tengok apa aksi yang lebih sesuai, apakah penambahbaikan yang perlu, tetapi tak perlulah kita pergi cepat-cepat nak menghukum mereka. Dan ada insting saya mengatakan let's not punish, tetapi gunakan ini sebagai peluang untuk kita memahami antara satu sama lain. Ya, saya setuju. Saya rasa itu pendapat dan juga pandangan yang terbaik lah dalam episod kali ini, di mana bila dah ada tindakan yang pantas, yang cepat untuk minta maaf, kita terima dan kita tak nak benda ni escalate. Dan saya rasa apa yang telah pun dibuat oleh Azad, Pak Azad, Radin dan juga Nabil, terutamanya Azad lah, sebab dalam video tu Pak Azad, tarian dia yang menimbulkan kontroversi, dan juga laungan yang dibuat oleh beberapa orang dalam video itu, yang dikatakan laungan itu adalah laungan veil yang menjadi mantra yang suci untuk penganut agama Hindu, terutamanya sewaktu Thaipusam. Itu yang menjadi kontroversi, dan saya rasa dari segi effort mereka kita hormati, dan adalah usaha yang sangat-sangat saya rasa ikhlas untuk cuba memastikan bahawa isu ni dapat diselesaikan dengan baik. Saya rasa terutamanya Pak Azad juga, kalau tak silap saya ni, Pak Azad juga ada keturunan India. So saya rasa he obviously felt genuine remorse sebab dia ada family members daripada the Indian community. Saya nampak, saya bukan nak defend DJ era sebagai seorang DJ juga, tetapi di sini ada beberapa perkara yang sebelum kita pergi kepada isu-isu yang berkaitan lah, yang agak unfortunate tentang insiden ini, sebab saya difahamkan niat sebenar Azad dan juga rakan-rakan lain adalah untuk meniru tarian entrance Miki Ghazali. Miki Ghazali ni adalah seorang Muay Thai fighter, dan dia telah pun buat tarian tertentu sewaktu dia masuk entrance untuk pertandingan dia. Dan sebenarnya apa yang dibuat oleh Pak Azad adalah untuk meniru tarian tersebut. Tetapi malangnya bila dia tengah buat tarian itu, kedengaran veil, sebab mungkin ada yang inappropriately lah nampak tarian tu boleh dikaitkan menyerupai apa yang dia anggap ada pada perarakan Thaipusam. That's of course where it happened. Dan the other unfortunate thing is bila dah ada perkataan veil tu, mungkin sepatutnya tapisan dibuat sebelum benda tu di-upload. Sebab benda tu bukan video yang tiba-tiba keluar. It was actually posted on the, macam you kata lah, it was posted on the official platform. Jadi itu seolah-olah benda tu dah ditapis dan dapat green light daripada the platform itself, stesen radio itu sendiri, untuk dimuat naik sebagai satu posting rasmi. So I think it was all a bit unfortunate lah, ya. Tetapi bila, of course, ada yang kata sebab orang marah baru dia minta maaf. Maybe yalah, saya pun terlibat dalam radio, kadang-kadang kita pun tak tengok sebelum benda tu muat naik, dan kadang-kadang ada benda yang social media manager dia pun tak arif ataupun tak peka dengan sensitivity, dia pergi naikkan, and of course it was taken down very quickly lah once it was pointed out. So saya tak nak cerita tentang apa niat sebenar dia buat tarian tersebut, tetapi lebih kepada response from what's happened. Syaril, saya agak terganggu dengan respons yang kita melihat sejak beberapa hari yang lepas. And let's be honest about this. Let's have a honest conversation on the Joey sofa about the state of
race relations in Malaysia. And I'm a bit sad. Saya agak sedih sebab okay, kita terima bahawa MC keluarkan notis niat pengantungan, itu memang kena dibuat lah sebab I think part of Malaysia was asking for blood, mesti ada tindakan yang tegas, sama ada penggantungan lesen radio ataupun sama ada Nabil Radin dengan Pak Azad sendiri kena digantung dan sebagainya, which now they are suspended by Astro, right? By Astro. So Astro took the initiative to suspend them. Ada juga laporan polis dibuat, 73 laporan polis dibuat oleh orang awam, dan sekarang ni kertas siasatan telah pun disediakan dan akan dihantar ke Jabatan Peguam Negara. Tapi yang lebih menyedihkan, Syaril, adalah the response. Because bila benda ni berlaku, dah jadi us and them. So kalau anda adalah seorang yang datang daripada masyarakat India, penganut agama Hindu, of course there was outrage, and rightful outrage, walaupun niat asal tarian itu nak tiru this Miki Ghazali, tetapi it came out wrong, and of course you deserve to be angry about that. Tetapi di kalangan sebahagian daripada orang Melayu pula, dia punya respons tidak empathy kepada orang penganut Hindu, tetapi dia respons is okay, tapi bila kena pada kita, tak ada apa-apa tindakan. So dia sekarang ni adalah contest about victimhood, the contest of victimhood. What about when it happens to me? Bila ada perkataan yang menghina Islam, yang menghina Melayu, kenapa tidak ada outrage? Kenapa tidak ada tindakan? Dan dia start compare lah, bila orang ni cakap begini, berapa dia kena denda, apa tindakan terhadap orang ni dan sebagainya. Saya sedih dengan keadaan itu. Saya tak pasti Syaril punya pendapat apa. Saya sedih, tapi saya tak terkejut lagi sebab saya rasa trend ini dah lama wujud dalam Malaysia. Di mana ada ayat saya pakai, the tribalism of pain or tribalism of hurt. Di mana kalau saya kena ataupun puak saya kena, komuniti saya kena, dan maksudnya dalam Malaysia ni kaum saya kena, maka di situlah yang segala kemarahan saya berpusat di situ. Dan kalau orang lain kena dan kaum saya yang dianggap bersalah dalam hal ini, respon pertama ialah macam disebut tadi, bila saya kena, mana simpati ataupun mana aksi. Dan tekanan itu, KJ, sebenarnya bukan hanya ditujukan kepada kaum lain, tapi KJ sedar atau tidak, ditujukan pada kaum sendiri sebenarnya. Mereka akan, yang berfikiran sebegini, akan benar-benar marah kepada, dalam hal inilah, orang Melayu yang terlebih-lebih nak defend kaum lain. Dianggap macam tu. Dan kita, saya rasa KJ pun pernah melalui zaman ini, sebab kita selalu dilihat sebagai lebih moderate dalam parti lama kita tu. So dalam hal macam ni, saya rasa dia bukan benda yang mengejutkan, sebab dah lama saya tengok. Masa contohlah, masa KJ jadi ketua pemuda, KJ turun sewaktu ada church bombing. Gereja. Gereja di Molotov cocktail. Saya ingat pada waktu ketika itu, ramai dalam parti tersebut dan juga orang Melayu di luar yang tak selesa. Sebab dia kata, kenapa ketua pemuda UMNO nak kena lebih-lebih pula menunjukkan simpati ataupun empati terhadap agama lain atau kaum lain, yang kadang-kadang juga bila kena pada... Dia orang kata bila kepala babi dicampak di depan masjid, awak di mana? Ya. Tapi yang peliknya, KJ, satu ialah that's a very weird way of looking at life, sebab saya rasa itu bukan apa yang seorang manusia dan juga seorang Muslim patut reaksi. Itu pandangan saya dan tafsiran saya. Tapi okeylah, kalau tolak tepi tu, kalau you rasa jangan sentuh pasal soal ajaran agama sekalipun, tapi yang mereka komplain itu pun tak tepat. Sebab seperti mana kita akan bincang selepas ini, golongan yang telah menghina agama Islam pun ada tindakan juga. Dan apabila contoh waktu kepala Kinzir dibuang ke dalam kawasan masjid surau di Malaysia beberapa tahun dulu, pun pemuda UMNO ada turun waktu tu bawah kepimpinan KJ. So dia kadang-kadang soalan di mana sewaktu kita kena itu adalah soalan retorika, bukan soalan fakta pun. Dia bukan satu pemerhatian yang menunjukkan ketidakseimbangan. It's just a rhetorical question because you don't like it when your own community looks out for the other, and that's the problem in Malaysia. Yeah, and then dia ada selective amnesia juga. Selective amnesia ni buat lupa lah. Sebagai contoh, bila kes 3 DJ era ni berlaku, dia orang kata, masa kes, so this lady apparently Cecilia Yap,
wrote something on Facebook yang komen jelek tentang agama Islam. Dia orang kata tak ada tindakan pun, tapi dia dah di compound 10,000. Tapi benda macam tu dilupakan, seolah-olah tidak ada tindakan. And you know the average newsreader or Malaysian, dia tak akan tahulah. Dia tak akan tahu sama ada dah dikeluarkan compound ke tidak. So benda-benda macam tu akan dirujuk seolah-olah tindakan hanya diambil apabila ia berlaku kepada orang Melayu yang menghina agama lain, dan bila orang agama kaum lain menghina Islam ataupun orang Melayu tidak ada tindakan. Sedangkan benda tu tak betul pun. Saya rasa pihak berkuasa cuba buat as fairly as possible, sehingga menimbulkan soalan sama ada dah ada overreach. Sebagai contoh, Cecilia Yap, dia kena compound 10,000. Harith Iskandar pun kena compound 10,000. Disebabkan dia buat komen berkenaan dengan, tak pasti what the comment was that Harith made. But what was the specific thing? Ham. Dia guna perkataan Chinese coffee. Dia kata I'm offended by it, or my faith is shaken by this. Dia pun kena juga. So and then ada beberapa case dulu, contohnya case token KK Mart didenda RM60,000, penjual jagung yang kata dia tak akan jual kepada kaum India gunakan perkataan yang kesat pun didenda RM400 oleh mahkamah magistrate. I mean, apart from this troubling notion of tribalism of victimhood yang disebutkan oleh Syahril, adakah sudah tiba masa, Syahril, that we have gazetted fines and then based on the word and the impact? I mean, so that it's transparent lah. Okay, dulu masa The Centre, I don't know if you remember, kita launch tracker, hate speech tracker, where we tried to deploy AI on social media to pick up words which we considered, dan bila kita buat survey sama ada perkataan itu adalah perkataan sekarang ni yang tak boleh diterima langsung. Ada perkataan yang diguna pada tahun 60-an, 70-an yang dulu tak apa, tapi sekarang tak boleh. And not just in Malaysia but other places as well, certain words. So do you think the time has come di mana contohnya sama ada the content forum ataupun MC letakkan jadual, kalau guna perkataan ni ini denda dia, kalau guna perkataan ni ini denda dia, so transparent, so tak ada siapa yang boleh kata you didn't take action against this guy, you didn't take action against this guy. And then we have a machine learning model di mana dia crawl semua Facebook. Kalau ada perkataan tu, automatic kena denda 10,000. Automatic kena 10,000. Of course, it's very Orwellian 1984. But maybe that's the only way to do it, Syahril. Kita fair. Kalau you dah tulis perkataan tu ataupun dalam konteks your posting adalah memang hate speech, memang menimbulkan kebencian terhadap satu kaum ataupun satu agama, automatic kena denda. Have we reached that level as opposed to self-regulation? Saya rasa tak. Saya rasa saya tak selesa kalau sampai ke tahap itu. Kerana dia meletakkan satu kepastian dan rigidity kepada perkataan-perkataan tanpa menggunakan konteks, tanpa susah untuk kita nak mengadili atas satu kertas undang-undang ataupun pengawal seliaan yang begitu klinikal. Dia macam, saya gunakan analogi yang tak sempurna dan bukannya saya tak serius dalam hal ni, tapi dia macam undang-undang penalti sekarang je. Dia cuba meletakkan satu kepastian, kalau tangan buka sikit, kalau bola kena tangan dekat penalty box, maka itu adalah penalti. Sedangkan dahulu, tanpa meletakkan satu butiran yang begitu lengkap, lebih mudah untuk kita secara insting faham adakah benda itu foul atau tidak. Dalam konteks ni saya rasa that one is more subjective. Mungkin yang advocate kepada sistem yang saya cadangkan tu akan kata the analogy is not so much what is a penalty but what is an offside. Offside is clear lah. There's no subjectivity but offside. Bila ada VAR, you buat line tu, kalau you punya jari your toe slightly past the defender, then you're offside. It's clear. But I think hate speech ni is more a penalty foul berbanding offside. Let's do a case study today. Okay, Zamri Vinoth. So Zamri Vinoth ni adalah seorang preacher. Dia keturunan India tapi dia Muslim, dia preacher. Dan dia sekarang ni tengah bertikam lidah dengan aneh kita, M. Saravanan, timbalan Presiden MIC.
So Zamri buat kenyataan membandingkan individu yang membawa kavadi semasa perayaan Thaipusam dengan mereka yang dirasuk atau mabuk menimbulkan kemarahan di kalangan masyarakat Hindu. Saravanan kata tindakan, dan dia minta supaya debat terbuka diadakan dengan Zamri untuk debate this thing. Saravanan also minta supaya pihak berkuasa menahan Zamri di bawah SOSMA, Akta Keselamatan, dan minta semua parti politik, pengurusan kuil dan sebagainya membuat laporan polis. Zamri pula menafikan bahawa beliau menghina penganut Hindu melalui hantaran tersebut, menyatakan bahawa beliau hanya menyampaikan fakta dan kebenaran. Case study here. What's going on here? So tanpa saya betul-betul memahami apa yang disebut sebab saya tak tengok, tapi membaca nota kita ini sendiri. Lebih kurang begitulah. Lebih kurang begitu. So saya takkan gunakan ayat seperti ini. Saya takkan cakap seperti mana Zamri bin Noh cakap. Tapi adakah ayat ni offside? Tetapi adakah ini memerlukan tindakan undang-undang? And saya di saat ini, kalau you put me on the spot, I'm not ready to say yes. Sebab saya rasa ada soalan yang lebih luas tentang bagaimana kita nak fokus sebagai sebuah negara untuk mendidik masyarakat dan mengubah cara kita mengurus hubungan antara kaum supaya lebih empathetik, supaya ayat-ayat macam ni takkan keluar sebab kita memahami dan menghormati. Tetapi kalau segalanya perlu menggunakan tindakan undang-undang, tangkap orang, denda orang setiap kali keluar ayat yang tak betul, saya rasa itu adalah satu langkah yang boleh membawa kepada masalah lain. Tapi Syaril, I rasa you are in the 5%. That 5% punya thinking is great for long term. Long term maknanya kita ada kesedaran untuk tidak cakap benda macam tu. Long term, we have our own self-awareness to not say things that offend other people, especially other people of other faiths, of other ethnic communities. Tetapi the 95%, 95% di Malaysia ni masih akan bergantung kepada undang-undang yang sedia, dan mereka akan kata, what the hell do we have these laws for if you're not going to use it? Dan bila orang dah menghina, terang-terang menghina sama ada Chinese, Indian, Malay, Kadazan, Iban, their faith, then you must take action against them. So bila orang 95%, I'm generalizing lah, I'm assuming, ini andaian, bahawa 95% terima dan mahu supaya undang-undang ni dikuatkuasakan, maka kita kena tetapkan bahawa under what conditions, apa perkataan yang melayakkan orang itu diambil tindakan. You know, I agree with you. Saya juga sokong kepada pandangan 5% ni yang kata long term education dan sebagainya, empathy. Tetapi orang biasa akan kata, undang-undang dah ada, kau terang-terang dah menghina agama aku, I want the police to take action. Yeah, the problem is satu KJ lah, dalam hal contoh Zamri bin Noh ni, it's not the perkataan that's the problem, tapi dakwaan dia ataupun apa yang dia cakap. Bukan perkataan rasuk tu menjadi masalah, bukan perkataan mabuk tu menjadi masalah, tapi konteks tu. So macam mana kita nak police every single context in law? I find that quite difficult to imagine. So satu ialah masalah praktikal. Satu lain masalah yang lebih ideological bagi saya lah, where does it stop? Sebab menghina ataupun mengatakan bahawa sesebuah kaum kepercayaan itu tidak betul, misalnya, adakah itu penghinaan? Sebab secara definisinya, kita yang beragama Islam menganggap agama kita sahaja yang betul dan agama lain adalah salah. Dan sama juga mungkin bagi agama lain, ya? Majoritinya begitulah. Bagaimana kita nak sebut benda tu? Adakah menyebut itu sendiri sudah menjadi satu penghinaan? Contohlah, mungkin itu contoh ekstrim saya tapi you see where that this becomes a gradation problem that you cannot solve. Tetapi itu bukanlah benda yang derogatory, tetapi lebih kepada article of faith, bahawa saya percaya bahawa kepercayaan saya itu adalah kepercayaan yang sebenar. It's more expression of your article of faith rather than saya percaya saya punya kepercayaan itu adalah benar, dan you punya budaya, you punya semua ni bukan hanya tak benar, tapi benda yang derogatory lah, benda yang menghina. You punya ibadat ni seolah-olah nampak macam you mabuk, seolah-olah macam you khayal dan sebagainya. Is there not a difference there? There is a difference, and ialah difference subjektif yang kita dapat rasa. So back to my practical issue, there's no way you can codify this. It's just an understanding. Do you think AI will be able to do that eventually? AI will. No, I mean, it's a fair question because AI boleh, you can highlight certain words, dan eventually AI juga boleh cuba highlight certain contextual meaning of the word.
tapi ialah pengadilan oleh manusia yang mengatakan dalam konteks Malaysia tahun 2025, this context and this word is wrong, offside. But in 2035 might be different, different context might be different. So whether it's AI ataupun manusia, saya rasa saya faham kenapa dalam hal ini dia berbeza daripada contoh yang lain. Tapi macam mana kita nak letak dalam satu kertas undang-undang tu, saya nampak agak sukar lah. Sebab tu mungkin kerja yang dulu kita buat di center untuk kita develop this hate speech tracker, cuba mendefinisikan apa itu hate speech, siapa yang layak untuk mengatakan bahawa itu adalah hate speech. Mungkin some other body can continue with this work, because as you said, susah untuk kita mendefinisikan. Sebab it's also in the eye of the beholder lah. Yeah, that's the point. Dia hanya menghina kepada orang daripada kaum tersebut. Dan dia kena cakap bahawa that benda tu adalah benda yang menghina. Dan back to your 5%, this whole business of empathy, this whole business of education, pendidikan dan sebagainya. Syahril, apa pandangan Syahril, cadangan Syahril, supaya kita bila dihidang dengan berita macam ni, kita tak auto pergi ke tribe kita dan mengambil side kaum kita, dan boleh ada nilai empathy sikit lah dan kata okay, ini bukan masa untuk saya cuba cari kes yang mana kaum saya jadi victim, tetapi ini adalah kes di mana kita fokus kepada kaum lain yang terang-terang dah jadi victim pada kali ni. Saya walaupun mengatakan ini benda yang saya tak terlalu terkejut, respon seperti yang kita bincang ini, tapi saya juga memuji beberapa video-video dan respon-respon yang datang daripada, sebab mereka ni selebriti jugalah kan. Saya nampak lah beberapa selebriti yang beri ulasan. Contoh macam Shahnaz. I saw a video of him saying, apa yang dia lebih kurang cakap macam ni lah, apa yang korang buat, korang ni 3 penyampai radio ni lah, salah. Dan ini orang Melayu Islam saja kata, memang salah. Tetapi aku respect korang boleh minta maaf dengan cepat. Saya rasa ada. Maknanya this 5% you mention ni, ataupun perasaan bahawa walaupun orang yang buat itu adalah datang daripada kaum kita, ramai juga orang Melayu yang sanggup mengatakan apa yang mereka kata itu salah. So I would be quite optimistic, sebenarnya ada. There is a base. Bukannya kita ni teruk sangat, Malaysia ni teruk sangat sampai orang tak boleh tengok kesalahan walaupun benda tu datang daripada kaum sendiri ataupun kelompok sendiri. Tapi yes, there is another group yang respon awalnya, respon terusnya adalah no, kita kena defend kita sebab diorang pun buat kita juga. So apa yang perlu buat, saya rasa satu adalah mereka yang mempunyai pengaruh, sama ada macam podcaster macam KS ataupun selebriti, kalau mereka boleh ke depan yang ada pengaruh dalam masyarakat sendiri, sama ada Melayu, Cina, India, untuk mengakui apabila ada satu kesilapan berlaku. Apabila dalam kes KK Mat misalnya, saya akan gemar kalau saya melihat ramai juga pempengaruh yang dalam bahasa ibunda Cina misalnya keluar dalam media sosial mereka mengatakan bahawa what KK Mat did was wrong, ataupun what happened in KK Mat, you must understand kenapa benda ni betul-betul mengguris hati orang Melayu. Ataupun sebagai contoh rentetan daripada kes era ni, ada beberapa video yang telah dimuat naik yang menampakkan individu yang nampak macam keturunan India yang sengaja menghina agama Islam dan sebagainya sebagai tindak balas. Mungkin bagus juga kalau kita lihat contohnya pemimpin daripada MIC kata no, this is not how we should respond. Walaupun kita rasa terguris dengan apa yang berlaku dekat era, ini bukan cara untuk kita menghina orang Muslim ataupun agama Islam. I think basically the bottom line is we want to see same energy from everyone lah. Bila ia berlaku kepada kaum ni, same energy daripada pemimpin daripada kaum tersebut dan same energy daripada kaum lain. Dan bila berlaku kepada kaum lain, same energy daripada semua. Barulah nampak bahawa tidak ada pilih kasih ataupun tidak ada selective outrage. Jadi peranan daripada kaum tersebut dan pemimpin-pemimpin kaum tersebut, sama ada pemimpin politik ataupun pemimpin sosial ataupun pempengaruh yang ada pengikut yang ramai, mereka berperanan besar untuk set the mood. Sebab they have the followers and they have the following daripada kaum mereka sendiri. That's the most immediate thing yang saya rasa boleh berlaku, selain daripada pendidikan civic yang lebih mantap, selain daripada usaha nilai-nilai sejagat kemalaysiaan yang saya rasa kita masih tak ada, tak banyak. Dan last point, benda ni bukan zero sum game lah Syahril. Kita contoh KS
boleh rasa marah apabila contohnya kaum minoriti dihina, dan pada masa yang sama kita pun juga boleh rasa marah dan perjuangkan bila agama kita sendiri dihina. So I mean for many people it's a zero sum game, either you are here or there. Saya rasa kalau kita betul-betul nak konsisten dan nak melihat bahawa semua kaum dan agama di Malaysia ini dihormati dengan baik, maka we can speak for all. Yes. I think that's the whole point of being a Malaysian leader. Yang mungkin sekali-sekala dalam politik kita ni kita lupa. Sepatutnya dalam negara majmuk macam Malaysia, nilai-nilai yang itu yang perlu kita kehadapankan. Dan tidak mengurangkan pun jati diri kita sebagai kaum Melayu ke India ke China kalau kita buat sebegitu. Okay. Alright, maybe quickly something on KWSP. Topik akhir untuk domestik baru-baru ini telah pun lulus di Dewan Rakyat, tak silap saya KJ, satu cadangan yang dah berlegar beberapa bulan, iaitu caruman wajib KWSP untuk pekerja-pekerja asing, pekerja-pekerja migran. Susulan pembentangan belanjawan tempoh hari beberapa bulan yang lepas, MOF telah mencadangkan agar ada kadar caruman KWSP bagi pekerja asing seperti mana pekerja tempatan. Pada asalnya orang fikir kalau macam tu maksudnya pekerja-pekerja asing pun akan perlu menyumbang seperti mana pekerja Malaysia, iaitu 11% dan majikan perlu menyumbang 12 ke 13% yang berbeza ikut kadar gaji kan. So kita semua yang ada pendapatan ni memang dah tahu inilah penolakan KWSP. Tapi akhirnya pada 3 Februari kerajaan telah pun mengumumkan bahawa kadar caruman KWSP untuk pekerja asing adalah 2%. Bukannya 11, 12 ataupun 13%, 2%. Dan majikan bayar 2%, pekerja-pekerja asing pun wajib mencarum sebanyak 2%. So kita nak bincang sedikit KJ, sama ada benda ini baik atau tidak baik. Ada yang mengatakan kenapa kita bebankan majikan dan sebagainya. Pada pandangan saya secara ringkas, satu ialah saya rasa benda ni positif. Saya menyokong atas beberapa sebab. Satu ialah ada sistem caruman yang terkait dengan majikan tersebut. Jadi ada juga keuntungan-keuntungan tak langsung yang datang apabila kita membuat skim ataupun cadangan seperti ini. KJ ada pandangan? Okay, of course ramai majikan, employers rasa lega lah sebab cadangan asal adalah caruman KWSP diseragamkan antara pekerja tempatan dan pekerja asing. So I think a lot of employers dulu diorang risau bila first announcement daripada government kata you have to pay KWSP at the same rate for foreign workers dengan local workers. Kalau begitu then majikan terpaksa menyumbang 12-13% untuk pekerja asing, foreign workers mereka. So ini akan meningkatkan kos buruh asing, dan antara sebab ramai sama ada kilang ataupun ladang, construction ambil foreign workers adalah kerana the cost competitiveness lah. Jadi kerajaan telah pun membuat keputusan bahawa start at 2. Jadi ada statement of intent kata we believe that this is good. Sebab mereka ada pelindungan sosial, ada nilai keprimanusiaan, dan juga ada savings untuk pekerja asing ni. Bila mereka balik nanti mereka boleh tembus simpanan di KWSP. Dan macam Syahrir katalah ada komitmen supaya mereka tak lari, tak pergi ke majikan lain, sebab dia nampak majikan itu sudah pun komit walaupun 2% kepada simpanan mereka. Cuma saya tertarik dengan kenyataan bahawa ini akan meningkat secara beransur-ansur selama 6 tahun sehingga mencapai kadar pekerja tempatan. That means government kata within 6 years the rate will go up to about the 12-13% for local. So of course ini boleh berubah lah sebab dalam 6 tahun ni macam-macam boleh berlaku. Lobby daripada majikan kata we are not ready yet, ini terlalu tinggi, we still need cheap foreign labour dan sebagainya. Tetapi sekarang ini pemikirannya, the thinking within government right now is that within 6 years kita sama ada kita boleh ganti
foreign workers ni, sama ada dengan otomasi, dengan automation, dengan robot dan sebagainya, ataupun kita dah sampai satu tahap productivity yang tinggi, termasuk marginal productivity yang tinggi, yang membolehkan syarikat-syarikat dan majikan di Malaysia untuk increase the contribution by the employers to 12 to 13%. Cara rasa benda ni akan tukar, akan jadi benda yang dia akan tendang further down the road, disebabkan lobby daripada majikan yang kata, well, in 6 years we're not ready to pay parity for EPF for foreign workers. Kalau tengok sejarah dalam Malaysia ni, biasanya macam tu lah. Yeah. Biasanya macam tu, dia akan ada statement of intent tapi pelaksanaannya mungkin lebih panjang. Tapi dari segi the statement of intent tu, saya rasa benda yang baik. It's good. Yeah. It's good. For various reasons. Yeah. Okay, maybe take a break. Yeah. And come back after this. Selamat kembali ke episod 147 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh The Joey Sofa. Saya sangat selesa lah, Syaril, dengan sofa ni. Ya. Bulan puasa, lepas tu tenaga pun macam moderate. So bila dapat sofa macam ni, dia keselesaan dia bertambah-tambah. Ya, sofa ini adalah keluaran khas oleh The Joey Mattress Company. Dulu dia buat mattress tilam, sekarang ni dia buat sofa pula. Dan seperti mana yang kita sebutkan tadi, sofa ini sangat selesa dan bertahan lasak. Kalau anda biasanya kalau pergi ke showroom hanya dapat duduk atas sofa selama 10-20 minit, Joey Sofa ini, kalau anda beli, dia datang dengan 99 day trial. Maksudnya boleh uji sofa ni selama 99 hari. Kalau tak suka, boleh hantar balik dan dapat full refund. Dan dia pick up, bukan hantar balik. Dia orang datang ambil. Oh, dia ambil? Dia datang ambil, dia akan hantar lori ke. Wow. So bagi alamat, seperti mana dia hantar waktu kita beli, dia boleh hantar untuk pick up. Tapi saya rasa lah, cara berdasarkan kepada kita dah lebih daripada sejam 30 minit dah atas sofa ni. Saya rasa takkan ada yang akan hantar balik lah. Don't be that guy lah. Don't be that guy 99 days and then send it back and then buy another one different color 99 days, send it back. Don't be that guy lah. That's not cool. Too foul lah. Too offside. Offside, man. Offside. I mean, this is nice sofa. Nice sofa. Tapi saya tertarik juga bila kita, kalau ada yang pulang, kalau ada atas apa-apa sebab yang nak pulang, mereka tidak akan jual balik sofa itu. Mereka akan derma ataupun dispose. So maknanya kita yang nak beli jangan risau. Tapi kita tak beli secondary. Tak ada siapa yang akan pulang lah. Dia memang selesa. 5 tahun warranty, free nationwide delivery, dan kalau di Lembah Kelang beli hari ini, esok akan dapat 6 warna yang menarik. Ini adalah forest, tetapi ada juga warna-warna yang sangat-sangat cantik. Seashell, beach, sunset, peony, mist, sage dan juga stone. Boleh dapat The Joey Sofa sample. Dia akan hantar kepada anda dan anda boleh pilih, sebab ada sample dekat sini. Boleh choose your corduroy fabric color. There you go. There you go. Very nice. Very nice. Yeah. Dan harga dia 2,995, tetapi khas untuk pendengar dan penonton setia KS. You can use the KS discount code, which is what, Syaril? Which is SOFA 100 KS. SOFA 100 KS untuk dapat RM100 discount on your Joey Sofa. So go out there and get it. joeysofa.com. joeysofa.com. Get it today. Sebab tak lama lagi kita akan sambut Hari Raya. Nice sofa, you know. You have family coming over, you want to show off your new sofa. Get it now. Get it now. Get it now. Don't be disappointed, sebab saya yakin bila keluar episod KS ni memang sold out. Sold out. Okay. Let's end with a bit of Trumpism. Yes, Trump. There's no discount in Trump life. Trump world. There's no comfort in Trump world. Dia hanya tarif demi tarif, ataupun sekurang-kurangnya pengumuman tarif. Tapi nampak macam benda ni bukan hanya
taktik nego lah. Nampak macam dia bersungguh-sungguh jugalah. Walaupun ada beberapa contoh di mana dia kecualikan ada barangan yang dikecualikan, tetapi more or less he is disrupting global trade. He is disrupting, tapi saya tak tahulah. Mungkin dari segi adakah ini hanya taktik perundingan, saya belum bersedia untuk mengatakan ia tidak. Sebab betul dia sebut tarif ni, tapi dalam hal Mexico, Canada dan China, terutama Mexico dan Canada ni, dia dah tunda beberapa kali. Mula-mula dia buat, kemudian dia tunda sebulan. Sekarang ni diumumkan dia akan buat pada 4 Mac 2025. Kemudian bukan 4 Mac, dia akan buat pada 2 April 2025 untuk Mexico dan Canada, tak silap saya. Jadi ada penundaan sana sini yang mungkin taktik perundingan maupun dia sendiri sedang tengok apakah respon pasaran kepada tindakan-tindakan tarif ini. Dan kita sedia maklum, sekurang-kurangnya tafsiran konvensional adalah Trump juga tidak suka apabila pasaran equity Amerika Syarikat menjunam di bawah kepimpinan dia. Dia nak tengok bahawa market ni bagus. Kalau market react negatively, mungkin dia akan ghostan. Mungkin saya nak ambil kesempatan ni KJ untuk secara ringkas terangkan pada pandangan saya kenapa this trade war dan this tariff war yang Trump buat ni sedikit janggal lah KJ. Namun saya nak tengok respon KJ macam mana. Sebab dari segi teori ekonomi dia kan, bila kita tengok ideologi Trump ni, saya tak tahu KJ setuju atau tidak, tapi barangkali dia punya worldview dia adalah dolar Amerika Syarikat terlalu tinggi, dan defisit yang Amerika Syarikat alami terhadap negara-negara lain dari segi perdagangannya terlalu tinggi. Dan sepatutnya dolar Amerika itu menurun supaya ekspor Amerika akan menjadi lebih kompetitif dan menutup the trade gap. Sebab his real problem is his trade deficit, right? Sebab dalam dunia dia, trade deficit ni sangat buruk bagi Amerika Syarikat sebab Amerika Syarikat terpaksa beli ataupun pengguna-pengguna US akan beli barangan daripada China, daripada Asia, daripada Canada, daripada mana-mana sahaja, tetapi dunia tidak membeli daripada Amerika Syarikat. Jadi pembuat-pembuat dan pengilang-pengilang dan juga producer di Amerika Syarikat rugi, tetapi producer di negara lain untung. Itu dia punya basically frame of reference lah kan. The thing though is, kalau pemikiran dia adalah dolar Amerika Syarikat perlu turun, dengan mengenakan tarif, benda ini tidak akan membantu. Sebab tarif hanya akan mengurangkan import Amerika Syarikat terhadap barangan luar, dan itu mungkin dia anggap bahawa ia akan mengurangkan trade deficit, tapi sebenarnya it will increase the US dollar because of the uncertainty also. Bila mana dunia dan dunia perdagangan ni dilihat tidak konsisten ataupun tidak stabil, memang akan ada rush kepada US dollar. That's one. And maybe the more fundamental question kenapa ini tidak konsisten ialah, kalau kita kaji kenapa dolar Amerika Syarikat sangat kukuh dan kenapa defisit Amerika Syarikat ni berpanjangan. Sebab kalau ikut teori ekonomi, bila defisit besar, apa yang akan berlaku ialah mata wang kita akan turun. Bila mata wang kita turun, ekspor kita akan naik dan defisit itu akan berkurangan. Tapi dalam kes US ni, dia tak berkurang. But why? It's not really about the trade KJ. Tapi disebabkan ramai orang, ramai pihak, ramai kerajaan di dunia ni mendahagakan aset-aset kewangan Amerika Syarikat. Dia bukan trade. Dia bukan nak beli kereta Tesla. Bukan dia nak beli barangan US. Bukan itu hal dia. Tapi hal dia adalah dia nak membeli bond-bond Amerika Syarikat, saham Amerika Syarikat, nak beli Nvidia lah, nak beli Microsoft, nak beli Intel, nak beli US securities, your treasuries. All of those things yang membuatkan demand, permintaan untuk US dollar itu tinggi. Dan bila demand untuk US dollar itu tinggi, maka USD itu tahapnya tinggi. It's not that you can do something on the trade side yang akan menutup jurang ini. So saya nampak atas dua hal itu, there's an inconsistency on the Trump worldview. One is around the tariffs is not going to lead to USD depreciation, and number two, whatever you do anyway, what you have to question is kenapa orang seluruh dunia nak beli saham dan juga aset-aset kewangan US. Until you fix that, you're not going to change the dollar situation. Well, that's why tarif ini mungkin pada awalnya dilihat
dari sudut yang disebut oleh Syaril lah, dari segi trade deficit, dari segi nilai mata wang Amerika Syarikat. Tetapi I think, at least to be fair to Trump, the last couple of months, the tariffs on trade, especially tarif yang ditumpukan kepada Mexico, Canada dan China, sebenarnya digambarkan bukan dari sudut trade deficit, tetapi it's been cast in terms of two specific things, which is illegal migration and illegal drugs, which is actually nothing to do with the trade deficit. Dan Trump dan juga dia punya Commerce Secretary Lutnick telah kata bila dia nampak dah ada perubahan dari segi illegal migration daripada Mexico, daripada Canada yang datang ke Amerika Syarikat, dan yang juga penting adalah the inflow of fentanyl in particular, yang dikatakan precursornya, bahan mentah dia datang daripada China, lepas tu dihantar ke Mexico dan dibuat fentanyl itu di Mexico, dan lepas tu dihantar ke Canada dan dimasukkan juga daripada Canada. The Commerce Secretary said if fentanyl ends, I think these, which is the tariffs, will come off. But if fentanyl does not end or he's uncertain about it, they will stay this way until he's comfortable. So di situ kita lihat ada sedikit it's jumbled up lah. I understand because from your point, yes, Trump punya worldview memang dari segi trade deficit, memang dari segi nilai mata wang Amerika Syarikat, but they have also put front and center this thing about illegal migration dengan fentanyl flow. Yeah, it's jumbled up. And the other problem, I guess, daripada mereka yang mengkritik Trump akan mengatakan bahawa anda menyalahkan segala masalah dalam ekonomi Amerika Syarikat ni kepada orang lain. So that's also the other part of his worldview, I guess. Sebab by any objective measure, there is a problem dalam the American society lah. Kalau kita tengok dari luar kan, dari segi healthcare protection dia, dari segi pendapatan kelas menengah mereka, dari segi banyaklah metrik-metrik yang digunakan menunjukkan bahawa bagi sebahagian besar rakyat Amerika Syarikat, globalisasi dan segalanya tidak membawa keuntungan bagi mereka. So that I think is a fair observation. But the problem is, tidakkah patutnya mereka menyemak apa yang berlaku dalam pentadbiran domestik dan bukannya mengatakan masalah ni datang daripada trade deficit ataupun masalah ni datang daripada immigration. And I guess that's the fundamental worldview difference lah antara orang yang sayap kanan macam Trump ni, yang MAGA ni, dengan yang lebih establishment. Okay, let's put that aside. Let's go to kita pergi pula kepada andaian bahawa ini semua adalah trik untuk negotiate. Ini adalah semua satu tindakan untuk mendapat satu keberhasilan yang terbaik untuk Amerika Syarikat, negotiating tool lah. Based on that, adakah kita rasa Trump berjaya? Kita tolak ke tepi soal sama ada tariff barrier ni bagus ke tidak, sama ada he's going to go ahead with it on April 2nd or not, or whether or not there's going to be even more rollbacks seperti mana yang kita melihat telah pun berlaku. Is just saber rattling untuk tujuan mendapat sesuatu daripada negara-negara lain. Let's see how Trump has fared. So kalau kita tengok sebelum ini memang tidak ada kesungguhan daripada Mexico dan Canada dari segi illegal migration dan the flow of fentanyl. Now there's Canada, I've been told, has appointed fentanyl czar. Dan ada usaha daripada Canada, Mexico juga untuk memastikan bahawa lebih ketat kawalan di sempadan. So to Trump, he's telling people, yeah, this is precisely what I wanted dan this is precisely what I got. Yang diorang cakap selama ni tak boleh buat, boleh je buat. Europe for instance, apa negotiating Trump dekat Europe, dia kata, okay, kalau you all tak sanggup untuk bayar untuk keselamatan di Eropah, saya akan pull out the US security guarantee. Now we see not just European governments committing to increase spending, but stocks in European defense companies going up. So the Trump supporter will say that, okay, you can agree or disagree with his worldview, but dia tengah dapat apa yang dia nak. People are dancing to his tune. Yeah, so dalam that particular way of looking at it, dan semata-mata nak tengok sama ada dia berjaya, untuk sejangka pendek, I think you're right. Dia dapat extract concessions from his allies and from people around him. Of course, ni kita dah beralih lah kepada satu perbincangan yang lebih luas. For me, in the long term, this is still going to be
dilihat sebagai sejarah, sebagai satu aksi, satu hegemoni yang sedang merudum. I think this is the you know, the not death rattle but the rattling of a dying hegemon lah, ataupun a smaller hegemon dalam konteks Amerika Syarikat. Sebab bila dia buat seperti ini, ada kesan jangka panjang dalam kedudukan Amerika Syarikat di seluruh dunia ni. Sebab betul sekarang ni Eropah akan respon dengan meningkatkan perbelanjaan pada pertahanan mereka. Kanada, Mexico akan layan dia. Tetapi dunia di seluruh dunia ni dia tak akan duduk diam saja. Mereka akan respon kepada satu realiti baru di mana Amerika Syarikat tidak boleh lagi dipercayai sebagai satu rakan yang selama ini menjadi pasak kepada seluruh alliance, Western Alliance. I think the Western Alliance crumbling is what's going to happen. Dan apabila itu berlaku, maka akan menjadi pusat-pusat kuasa yang lain lah. Yeah. So that, I think in the long run, will be something the US regrets. Tapi ini mungkin mengambil tahun, 10 tahun, 15 tahun. But I think it will happen. Tetapi, dalam worldview Trump, dia tak kisah pasal benda tu. Dia, worldview Trump lebih kepada worldview zaman perang dingin, di mana ada sphere of influence, US jaga dia punya petak saja, dan bukannya selepas pasca perang dingin di mana ada global hegemon in the form of the US. Because to Trump, he wants to use the money on US national interest only, even if that means ceding the implicit security guarantee for Europe, for Asia, it's okay. Janji dia dapat concession yang dia nak, sama ada untuk perdagangan, untuk fentanyl, untuk migrasi dan sebagainya, is good enough for him. But I agree, in the long term, of course, dia punya kesan kepada natijahnya kepada kedudukan Amerika Syarikat sangat-sangat akan terkesan lah. Dan I also wonder whether dia dalam tempoh dia jadi presiden ni pun mungkin akan ada kes-kes tertentu di mana tak payah tunggu 10-15 tahun, tapi dalam tempoh beberapa tahun ni dia akan melihat the limitations of the US sort of power, right? Because if you think about it, kalau dia letakkan tarif seperti ini, contoh dalam otomotif Amerika Syarikat pun, saya dipahamkan setiap part untuk US auto manufacturers, dia akan melalui the border 7 or 8 times. Yeah. That's why he's rolled back on the automotive tariff. So he will realize actually, you know, he has got immense power. The US memang ada immense power untuk pakai, untuk membuli ni, tetapi ada had juga. Yeah. Dan there will come a point where people push back and it's not going to be boundless lah, dalam tempoh dia pun. So itu juga menjadi natural hedge. Contohnya negara macam Malaysia lah, kalau dia nak buat tarif terhadap kita juga, dia akan ada kesan pada supply chain yang ada di Amerika Syarikat. My last observation, Syaril, is that this, sama ada bila dah ada worldview macam ni, di mana Amerika tidak akan jadi global hegemon, for good or for bad, sama ada kita setuju ke tidak US sebagai global, kuasa global yang bagus ataupun tidak, ini akan embolden negara-negara tertentu untuk terus bertindak terhadap negara-negara musuh mereka lah. Because dah tak ada policeman lah. If there's anything that came out of pertemuan antara Trump dengan Zelensky, kalau anda adalah seorang pemimpin kepada seorang negara yang memang minat terhadap satu kawasan yang dimiliki oleh negara jiran anda, selama ini tak nak bertindak sebab ada implicit US security guarantee. Sekarang nampak macam langsung tidak ada security guarantee. We could be in for an era of great I think so, territorial contestation. Dan dia macam kembali kepada zaman, mungkin yang sejarawan yang lebih arif akan tahu, tapi mungkin era sebelum Perang Dunia Pertama pun, where there was real territorial contestations non-stop, especially in Europe lah kan. Tapi I think you can extend that to this part of the world also. Jadi memang it's difficult times brutish times. Or opportunistic time to buy defense stock, I guess. Military related shares. Okay, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada The Joey Sofa. Jangan lupa untuk menggunakan kod untuk pendengar dan penonton setia KS yang minat dengan sofa yang saya dan Syaril sedang
begitu selesa duduk dan baring atas sofa ini, dan anda boleh dapat RM100 diskaun daripada harga $2,995 dengan menggunakan kod SOFA100KS to get RM100 off your sofa. And sila melayari joysofa.com untuk beli sofa anda hari ini.